Mari ini deh, snake siapa gurau ini aku deh. Eh, jula deh. Cuma ulah kok ini kan Juli na. Ini siapa gurau di kayu? Kau kok panai nak kau lah deh. Eh, hati bi ini kan ram sih, ini kan ulah sih. Eh, tengok cuma ram. Cuma ram ulah. Kalau Juli di bu. Oh, jelawa, jelawa. Mana Julai itu cemara ulai je. Oh, cemara ulai je. Sabtu dia sebelah itu, snake itu. Oh, mana tadi duki kaya? Mas kan, frog kan, cua kan bi kaya. Itu tu panila mas, snake asun na. Panila. Oh, itu dangkal ulai je. Oh, gel suto ulai je. Skin tu ni. Berapa dili ni? Aram berapa lagi? Gaul di monso kau nak snake kau kulit dia kau? Jom snake kau. Snake itu prefer. Kita lah cuma orang ini oleh. Ini guys, naik berah, berah, berah. Ini oleh. Cik Julai hit jasa sini. Cita. Eh, dia itu satu, satu alat sih. Lambat alat tu, dia lambat alat tu, tangkar nak kau. Kata oleh ni kau eh, poison naik deh tu kan tu, kamu lihat ni, kau naik. Oh, panil lah sih tu, tu poison lah tadi. Poison naik. Tada sih boleh tadi. Oh. Mana panik kiri kan tu mas kau tu iron ni kau tadi. Ini tu. Malah mas kau tadi na, na na. 2000 lah, 1000, 500 lah, 1000. Hmm. Kalau mas sok kau tadi. Oh. Boleh lah, 1000. Saya nak pergi. Ini mana lagi tu? Oh dah. Kau cemar kan ikut berhati dia. Yes, betul. Ni kau lagi. Cakap sama tu ini aja. Stop, kau deh. Hilir tu, tapi nak cari. Pakai lagi di kayu kini apa? Pakai mana? Ini kan. Mana cakap tu? Dosa apa tu dia? Ekdom kini apa bos? Sali, kita nak guna saya tadi. Lamba aja itu, hole Julai ledo, tayo lo, katau. Jadi kita. Sali lo, ini ramai Julai ledo. Hei, aku tak cakap. Aisyah. Jauh sini, sah, aja tu. Jauh, tengah skin kita pula ulai dia tu. Ini lah tu. Mas di sini, cuma lah tadi tu, tengah ni, tu lah ulai dia. Ah, betul. Pula skin. Itu ulai biji dah, lo, ibar, jui, pula dia. Ini pula. Ibar tu ni boh, dia cakap dia. Cepat, cepat. Mana ulai dia baru, ibar. Ibar jalan lo. Snake paling tu master je itu baru. Cuk, ini sama boleh. Cili ini oleh kita lawan pola skin lagi. Berani juga sih, lebih jual dia jasa tu ni lah. Tiap kali jualin lah. Ah, jual atau alat jenis ni? Jual atau alat jenis ni. Jenis tu, pakai boleh naik tu lah. Jual pakai lebih, kiki boleh jual lagi tu alat jenis. Itu pun nak kat kuri, tadi kat itu. Ah, mana nak kat dia? Kuri pun nak kat lah. Ini boleh tu alat jenis. Macam itu finishing tu je. Finishing. Cepat. Jual pakai naik, tiap kali jual juga ni lah. Ah. Itu telah cemara opor lah tu sok ulai di sini. Ulai di sini. Ini aku ni itu burn gula tu finishing. Tapi bawa gula Julai dulu itu bija kati wo. Ini aku ni kini apa kau sorry. Tiada tu. Oh. Mas kasih tiada tiada lagi ulai. 2000 lah di sini le, 500 di sini lah, jam pasir. Oh. Kiman lah kasih kita. Hmm. Tidak pernah lagi tayo. Cepat. Oh, I'm going to do it.
Sabi bitta oleng kena ada. Kuliah lagi tu, ini. Ush, iya, iya, apa tu? Mana? Hello, monsun orang masih. Monsun orang masih, baca sih tu. Ini tu kati ya. Ikan nari ada tak ada? Cao cao. Oh, nari tak ada ke? Nari. Cao cao. Kau mitah sih. Nagi, mitah lagi nak kau ni. Kau tahi nai, kau tahi nai deh, kau tahi nai. Cari cari nak kau tahi nai. Tu bisa jadi tu sal sal. Woi tu woi tu. Nak payu nak lu, kau lima nol lagi tu. Bazar tu tu bikalai dua hajar nih nol tu. Eh eh. Ani market tu bikalai tu dua hajar lah price support itu tu. Itu mana kini nak kau? 100%. माने काम अनुदो तैलाती इस दानीलो तो एकदम खुशी भाई इधर तो एकदम गोल निश्चित है उसी के काम तो स्नेक मरी शे कोई ना मानो क्या कोले ना ले ना ले तो लस्ट दे तो पोट्टा हो जाए माने अच्छा कोले ना भाई अच्छा इधर तो पकोर पकोर अच्छा अच्छा अरे सर यूँ दे नहीं करूँगा मत आवाज़ नहीं करूँगा अच्छा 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 ओह बो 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 नहीं क्या बनाये रे खाओ ले ना जेनी ले ना खाई हो ले भी तो निया तन्ने माने ये तो दो सब ओलाई दीजे मैं दीजिए तला नारी तो के ताई है सही है सही है सही है दीजिए तो स्नेक लाभ इतने ना सब से तेज़ तू इतु है से इतु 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 ना खाई ले स्नेक ना खाई नहीं मैंने तो किया थे ना कोई ऐसे तो मानो जाली थे खाई था क्यों ले आते तो पाखना ना हुए ना क्या इधर पाखने ना हुए तो भाई इधर ना एक जून एक लाख होले दिवी नॉले दो जून खावी पादा दे तो कि निम्न दे मुझे तेरा सुना ऐ तो कौन है नारी लारी वाला लाये सार तो तेरे पुरे इतु बार लास्ट नेक्स्ट तेल भी नहीं तो तेल भी Lu bisi naik tu? Ada di sini. Oh, anda kan di sini. Tukang tu cila deh. Tukang tu na. Snake tu, itu kan ni pak kasi deh. Berapa? Itu na. Cila sih deh. Kalau malam nas. Cila itu kan ni cila sih deh. Ih, lu bisi jual deh malam deh. Cila deh naik itu mas. Mana sop? Tukang kah deh. Lu ni aku tua. Cikak jual apa? Atau itu nari itu pegai itu na? Nari itu pegai itu baik. Okey. Itu kasihnya. Gauri lah, ini dia. Gauri itu kaya. Gauri, dalam favorite. Ni kalau na, ni kalau itu gauri ke dia dia. Eh, bisi je, bisi je. Tuk kita pun pilih dia tu. Sorry kau. So kau tu, tapi tapi pilih lah na, okey dia tu. Okey. Pilih lop dia lah. तभी चला रहा हूँ जीते वाला मुझे चाहो ला जीते इधर सेंटर देना एक बार ना नया कुछ दिए बिशी काटी दीजिए वाला दुजन माथा ओए गुशी से तभी मास्टर आज ना की ग्रुप काटी जिले थे देखी जा गुशी नरों मज़े तो तुम नहीं खाते हो एक तुम एक्सपीरियंस हो जाएगा उन लोगों को खाई भले भी शिकार भले भी एक्सपीरियंस खाते एक तुम मुझे वाला खाते हो खाते तो खाओ ले आते हैं भाई नहीं अन्य जीवित कहीं नहीं अच्छा नंबर शो लाइज स्नेक तो 5-6 पीस खा ले तो इधर 30-40 ऊपर आता तो पीस तो बस ये तो वाला तो ना खाई दे ही अच्छा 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 पुछोड़ो इन दिन लाख पुछोड़ो नहीं है छोटा आता खा ले जमाना जीना है खाने के ब्रो पोइज़न था ये बीजेपी
Ini kalau bocil lah deh, ya. Eh, tuh, pani giro leh. Pusingnya mana nih, udah.